Ketua Menteri Datuk Seri Utama Sulaiman Mohamed Ali menyeru rakyat negeri ini agar memilih sebuah kerajaan berdasarkan track record yang baik dalam usaha memakmur dan menstabilkan negeri ini. Beliau berkata rakyat memainkan peranan penting dalam menentukan corak dan hala tuju kerajaan negeri yang bakal dibentuk menerusi pilihan raya negeri PRN Melaka 20 November ini. Bagaimanapun, beliau percaya rakyat kini lebih bijak dan boleh mengambil iktibar daripada pilihan raya umum ke-14 PRU14 yang lalu. Saya minta rakyat yang ada sehari ini jangan salah pilih. Jangan jadi pada penggal yang ke-14 ini, sama ada di pusat maupun di peringkat negeri. Tidak ada satu parti politik yang boleh membentuk kerajaan dengan sendirinya sebab kerusi tak cukup. Tak dapat simple majority sekalipun. Jadi apabila berkongsi kuasa, bila dah dapat kuasa, bila dah mentadbir, ada yang tak puas hati nanti. Mana pernah berlaku? Penggal yang ke-14, tiga kali, tiga Perdana Menteri. Melaka dua. Ini sebab salah pilih. Ini kalilah nak cuba. So, saya mohon rakyat luar sana, tolong. Jangan berlaku seperti apa yang dah berlaku. Jadi, saya mohon rakyat luar sana, pilih kerajaan yang telah mempunyai track record. Sebuah kerajaan yang stabil, boleh memakmurkan negeri dan juga memakmurkan rakyat. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita dalam satu wawancara khas di Seri Bendahara AIKRO. Mengulas mengenai dakwaan orang ramai kononnya beliau hanyalah boneka politik, ujarnya, perkara itu tidak pernah berlaku memandangkan setiap keputusan berkaitan negeri ini ditentukan sendiri olehnya sebagai Ketua Menteri bersama pihak berautoriti dalam pengurusan kerajaan negeri. Dan saya dah maklumkan apa yang dia perkatakan mengenai saya, saya menafikan. Saya kata tak, ini tidak berlaku. Contohnya saya ni boneka dan papet. Kenapa nak sebut benda itu? Saya dah ada, saya sebagai Ketua Menteri yang dilantik, saya mesti menjalankan amanah tugas saya dengan penuh rasa tanggungjawab. Tidak ada orang yang boleh mengarahkan saya atau memberi arahan kepada saya atau sebagainya. No way.